Terima kasih Pertua, terima kasih Yang Mohd Subang Untuk makluman Yang Berhormat, pembayaran terbuka ataupun open payment adalah tren global yang telah lama dilaksanakan di sistem pengangkutan awam di London, Sydney, Singapura dan kota-kota terkemuka yang lain Dari segi dasar membudayakan penggunaan pengangkutan awam pelaksanaan open payment bukan sahaja memudahkan urusan pengguna harian tetapi juga memberikan insentif kepada pengunjung dari dalam ataupun luar negara untuk memilih pengangkutan awam. Sebagai contoh, seorang pelancong daripada UK yang baru tiba di pusat bandaraya Kuala Lumpur boleh menaiki tren LRT dengan mengeluarkan kad kredit dan menyentuh pada alat pengimbas di gantri masuk stesen LRT tanpa perlu memberi token Rapid KL dengan tunai ataupun membeli kad touch and go di kaunter tiket. Sejak awal tahun 2023, Prasarana telah pun mula berancang pelaksanaan sistem pembayaran terbuka bermula dengan rangkaian perkhidmatan rail di Lembah Kelang. Kini prasarana sedang memutamakan pelan pelaksanaan tersebut untuk rangkaian rapid rail yang melangkumi laluan LRT Kerana Jaya, laluan LRT Ampang, laluan MRT Kajang, laluan MRT Putrajaya dan monorail. Sistem baru ini akan memperkenalkan penggunaan MyDebit Debit dan Kad Kredit sebagai mod pembayaran tambahan di gantry selain kaedah pembayaran sedia ada yang menggunakan kad touch and go ataupun token. Kerja-kerja desain dan development dijangka akan mula pada March 2024. Prasarana akan mengambil tempoh 11 bulan iaitu sehingga Februari 2025 untuk menyiapkan 50% daripada gantry di setiap stesen untuk menerima kaedah pembayaran terbuka. Menjelang Ogos 2025, semua gantry di setiap stesen akan siap nanti. Sekiranya perlu, sistem ini akan terus diperkembangkan dengan membolehkan penggunaan mod pembayaran yang lain seperti kod QR dalam fasa pelaksanaan yang seterusnya. Di samping itu, untuk seluruh rangkaian KTMB komuter di Lembah Kelang, penaik tarafan sistem tiket ataupun automatic fare collection kini hampir selesai. Mulai pertengahan November 2023, pengguna KTMB dapat menikmati kemudahan baru di mana kesemua 57 stesen KTMB komuter di Lembah Kelang dilengkapi dengan alat pengimbas di gantry yang menyokong kaedah pembayaran terbuka termasuk kad kredit, kad debit, touch and go dan kod QR melalui aplikasi mobile KTMB ataupun KITS. Jumlah kos projek adalah sebanyak 29 juta yang ditanggung oleh KTMB. Sekian, terima kasih. Saya jemput Subang. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Menteri. Uh, Menteri, saya memang sokong open payment system ni sebab dia convenient, baik untuk rakyat. Ya? Tapi setahu saya, open payment system ini belum ada manfaat diskaun kalau awak pakai credit card ya, untuk toto -to. uh, yang tu saya bacalah dalam website Uh, kementerian, Jadi saya nak tanya uh, sama ada apakah langkah kerajaan akan buat untuk memastikan kalau kita pakai kredit card ni open payment system ni diboleh bagi diskaun secara automatik. Uh, I know uh, ada banyak program ya yeah, menteri dah, dah explain ada banyak uh, sistem dia. Saya nak tahu apakah langkah kita akan buat supaya kita boleh menggalakkan pengguna-pengguna uh, public transport ya yeah, di di toto kita. Terima kasih. Betul, uh, betul. Yang pertamanya untuk Yang Mahmud uh, uh, Subang Untuk TOE saya tak boleh jawab lah, Sebab itu di bawah uh, Bidang tugas uh, Kementerian Kerja Raya Sama ada diskaun diberikan Untuk pengguna TOE yang menggunakan uh, Open Payment System itu Itu sesuatu yang perlu diputuskan oleh pihak uh, Kementerian Kerja Raya Melalui Lembaga Reburaya Malaysia Yang ni dari segi uh, Untuk pengangkutan awam uh, Kita sedia ada ini sudah ada satu sistem Ataupun diskaun yang cukup baik untuk pengguna pengangkutan awam iaitu My50 kita uh, kad bulanan yang memberikan uh, perkhidmatan pengangkutan awam tanpa had kepada mana-mana pengguna pengangkutan awam selama 30 hari selama 30 hari untuk hanya RM50 dan kerajaan telah pun committed untuk teruskan program ini untuk bajet tahun depan dan bagi saya ini sudah cukup memadai cukup uh, murah dan ini adalah saya berani mengatakan bahawa antara menteri PAS yang paling murah di seluruh dunia. Bukan sahaja di Malaysia, di seluruh dunia. RM50, tak sampai RM2 satu hari untuk kita menggunakan sebarang mod pengangkutan awam. Ini sesuatu yang saya harap dapat kita peluaskan, dapat kita promosikan dengan sebaik-baiknya. Yang berhormat Subang pun, uh, di kawasan Subang itu banyak pengangkutan awam. Saya harap yang berhormat dapat membantu untuk mempromosikan My50 ini. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Tuan Sri Yang pertua soalan saya sejauh manakah pemantauan ataupun penambahbaikan terhadap tata cara operasi kos khas untuk wanita susulan daripada pengenalan kos wanita untuk MRT Laluan Kajang dan apakah pelan dan adakah kerajaan bercadang dan apakah pelan kerajaan untuk menambah coach wanita ini disebabkan jumlah aliran pengguna di kalangan mereka semakin meningkat setiap hari. Sekian, terima kasih. Selamat yes, hari. Terima kasih. Uh, saya uh, rasakan bahawa Yang Mohd juga menyokong lah, usaha tersebut uh, untuk memperkenalkan coach wanita untuk mati. Uh, yang pertamanya, kita sekarang ini dalam satu tempoh masa yang masih kita menggalakan, kita masih advocate dan kita telah tempatkan, pihak Parsalana tempatkan pegawai-pegawai ataupun anggota-anggota polis bantuan di stesen-stesen untuk memastikan supaya di gantry untuk coach wanita itu hanya penumpang wanita saja yang beratur untuk masuk. Dan kita juga ada kadang-kadang ada juga anggota-anggota yang kalau nampak ada penumpang lelaki berada dalam coach wanita, kita memberikan teguran dan sebagainya. Setakat ini belum ada lagi apa-apa peraturan untuk kita dapat mendenda ataupun memberikan hukuman tapi yang lebih penting ialah kita memberikan galakan dan juga memberikan teguran dan saya rasa dari segi compliance itu sangat tinggi juga sebab uh, ramai juga penumpang apabila mereka tahu bahawa itu coach wanita mereka akan keluar daripada coach tersebut dari segi penambahan bilangan uh, setakat ini kita rasa kita perlu uh, melihat dulu bagaimana kita dapat pastikan perkhidmatan kita ini dapat berjalan dengan baik sebab yang pertamanya uh, untuk wanita, untuk penumpang wanita coach wanita itu satu pilihan tetapi dia juga boleh masuk coach yang lain sekiranya terlalu sesak uh, tetapi kita juga perlu ada pengimbangan kalau kita uh, hanya uh, menambah coach wanita itu dan dia juga akan mengurangkan coach untuk penumpang lelaki pula jadi itu akan men uh, menyembuhkan masalah daripada empat coach sekarang ini satu coach dihaskan untuk coach wanita dan uh, kita lihat keberkesanan uh, itu terlebih dahulu, terima kasih